Okay, this is the second example for musyarakah. Ini macam saya cakap dia macam complicated sikit and saya harap lah soalan ni tak masuk dalam you guys punya exam. Okay, tapi as the practice purposes, still lah kena buat sebab kita tak tahu kan. Okay, untuk example ni, kita baca satu-satu lah dia cakap. The Bank Syariah Malaysia Berhad provide working capital to Tijarah Construction Sdn Bhd. So saya tulis kat sini. Bank Syariah provide capital to Tijarah. Tijarah tu is the client. Okay. Based on the principles of Musyarakah Mumtanah Kisah. Okay, sama. Konsep dia sama. Bank punya capital akan semakin berkurang while the capital of the client akan semakin meningkat. Okay. Amounting to 400k. So maksudnya Bank Syariah provide capital 400k to Tijarah lah. Okay, dan saya pun dah tulis sini dah. And then the repayment, belum habis lagi. Profit and loss sharing ratio as agreed by both parties is similar to the ratio of capital contribution which is 30-70. Okay, ini dia punya capital contribution punya percentage. Dia punya profit punya percentage pun 30-70 juga. So saya pun tulislah dekat sini. This is 30% capital contribute by the bank, 70% capital contribute by the Tijarah. Okay, lepas tu apa lagi? Ni dah beritahu lah 30 is for the bank, customer 70. Okay, at the end of the beginning of the contract. Okay dah. The repayment shall be equals throughout the contract period. Okay, sama macam soalan tadi, repayment amount fix lah setiap tahun. Okay. Okay, before kita masuk however ni, sebab however ni dia akan jadi lebih complicated. Now, macam saya cakap, the first step you what you have to do, you kena calculate the amounts of the total cost project. Kan, kan tadi you dah dapat 30% adalah capital contributions from bank. So bank ni tadi dia provide 400k. Cara dia sama je macam tadi. So 30% darab berapa total cost kita tak tahu, sama dengan 400k. So when you bahagikan lah 400k bahagi dengan 30%, you will get 1,333,333 ni. So ini adalah amount of the project, total cost project. Ni first step awak kena buat. Alright, and then the second step saya cakap kena kira apa? Kena kira amount of repayment. Oh, repayment. Maksudnya Tijarah tu kena bayar berapa ke bank syariah lah setiap tahun. So sebabkan dia tak bagi tahu berapa kali setahun, dia just kata equal je. Setiap accounting period, so equal je lah. Maknanya awak ambil 400 amount yang dia hutang dengan bank syariah, 400k, awak times dengan year yang dia bagi. Dia bagi sampai 4 tahun. Nanti awak tengok nanti 4 tahun awak akan dapat 100k. So ini adalah amount repayment yang dia kena bayar setiap tahun lah. So saya pun letaklah amount repayment ni dalam table. Okay, satu tahun je sebab ada however tadi kan, takut something kena buat dengan amount tu. Okay, dia cakap, however, Tijarah Construction had financial difficulties during year 2 and thus only managed to pay 50% of the agreed repayment amount. Maksudnya T1 je, Bank Syariah tadi dapat 100k, but year 2 dia tak dapat 100k sebab Tijarah tadi hanya bayar 50% daripada 100k tadi. And then okay, before kita move on, kita cakap lagi, kita terus tulislah amount dia. Okay, notes dia kat sini 50%, ya kan? 50% from the amount of repayment dia yang berjaya dibayar pada bulan kedua. So awak pun buatlah 50% dia. Okay.
So dapat kena awak diterima, awak terima repayment from Tijara RM500,000. Okay. Settle. Then dia cakap lagi, half of the amount outstanding in the year 2 has been paid in the year 3 and another half was paid in the year 4. Okay. Tak boleh buat apa-apa lagi. Habis baca dulu. Tijara Construction also experienced financial difficulties in year 4 whereby the repayment outstanding at the end of the year was amounting to 35K. Maksudnya bukan year kedua sahaja dia tak dapat bayar, year keempat pun dia tak dapat bayar 35K amount repayment to the bank. So ni adalah dia punya profit yang Tijara dapat lah. Year 1, year 2, year 3, year 4. Di sini saya boleh tahu tahun useful life of the contract tu is 4 tahun sahaja. Okay. Belum habis lagi soalan tu. Dia cakap, you are required to prepare extract journal entries from the beginning until the end of the contract. Okay. Maksudnya awak kena record from the start lah. You recognize the asset, the profit and loss by the Bank Syariah Malaysia Berhad. Maksudnya kalau dia cakap by the Bank Syariah Malaysia Berhad, you kena put yourself as the bank position lah. Okay, so dia pun suruhlah prepare the accounting transaction according to accrual basis and cash basis. Okay. Itu untuk A eh, soalan yang pertama. Okay. Apa tadi? Okay, mula-mula kita allocate tadi. Dia cakap amount of the repayment for year 2 tadi, half of the amount akan dibayar pada tahun ketiga dan keempat. Okay. Awak kena tolak amount repayment ni, amount yang awak dapat daripada customer tadi, kena tolak dengan amount losses. Sebab year kedua ni awak dapat loss RM150,000. Tapi disebabkan awak punya loss tu kena tengok bank position je. So nanti RM150,000 ni awak kena times dengan percentage dia during year tu lah. Baru awak boleh tahu the amount yang tinggal untuk year 3 and year 4 partner tadi bayar. Okay. Before we move on, bukanlah before lagi dah. Untuk nak cari dia punya ratio untuk year kedua ni macam mana? Kan sebab ini ialah musyarakah mutanah kisah. Dia punya ratio profit and dia punya ratio capital contribution ni, bank punya ratio akan semakin berkurang, partner punya ratio akan semakin meningkat. Betul? So, year pertama dia punya ratio remain the same lah, 30-70. Kita kena cari dulu lah the amount of the ratio untuk tahun 2, 3, 4 ni. Baru kita boleh kira berapa losses atau berapa profit yang diorang dapat untuk tahun-tahun itu. Okay. So this is the punya suggestion solution dalam soalan ni. Okay. Macam mana dia dapat? Mungkin okay. Ni macam ni yang di allocate lah. Year pertama dia punya percentage is 30-70. Year kedua 22-5-77-5. Okay. Sama konsepnya macam example 1. Macam mana awak dapat percentage ni ataupun macam mana dia boleh berkurang kepada 225 ni? Awak kena okay, cari amount yang dia bayar setiap tahun ni, 100K ni. Cari amount dia in percentage. Okay. So the audience is the macam second step lah untuk calculate kan. Awak tahu setiap bulan dan setiap bulan repayment amount ni akan mengurangkan jumlah capital kita. So sekarang kita dah dapat in RM, jumlah capital atau repayment amount ni. So kita nak buat dia jadi in percentage. So ambil dia punya repayment amount 100K, you kena divide dengan kita punya total cost of the project. 1, 3. Ni lah 3 ni times with 100 sebab kita nak tolakkan
dalam capital contribution dia tadi tu. Okay, when you times with 100, you will get berapa? $7.5. Ya, yeah, betul. So, 7.5. Oh, 75 lah. 7.5K. So, maksudnya setiap tahun kita punya capital contribution ni akan berkurang 7.5%. Awak buatlah untuk kita sebab bank side kan. So, bank side memang berkurang. So, 30% tolak 7.5%, you will get 22.5% dekat sini. Okay. So, itu dalam soalan lah. Ni kan tolak 7.5%. So, 7.5% ni is represent dia punya amount repayment. That's why kena tolak kan. Same goes to tijarah. Kalau bank punya capital contribution berkurang, tijarah as the partner kena bertambah. Kan? Dia macam kena kontra kan. So, 70 tambahlah dengan 7.5% ni. You akan dapat 77.5. Konsep dia sama, cuma yang ini, second example ni dia tak buat in table. That's why saya buat in table kat sini. Nak nak samakan dengan example satu tadi. 7.5. Sorry, dia still ada lagging is okay. So, dia akan dapat 77.5. So, the process and the calculation is sama je lah setiap tahun. So, ni tinggal 15%, ini kan tinggal 7.5%. Ini tinggal 8.5. Ini 92. Okay. Then, so ini adalah cara you calculate dia punya capital ratio ataupun profit ratio. So now baru you boleh tahu berapa loss yang kita dapat kan. Sebab kita nak tolak dengan amount repayment ni tadi. Untuk kita nak tahu berapa amount repayment yang perlu dibayar ke tahun 3 dan tahun 4. Okay, then yep. Oh, sorry tak. So, saya tak buat calculation lah sebab dalam ni dia dah calculatekan dah. Okay, disebabkan kita ni kena buat journal on bank side. So, dalam example ni, dia darab percentage bank punya percentage je lah. Macam ni dia dapat profit. Year pertama kita dapat profit 180K. You times with 30%. So, akan dapat profit 54%, 54K. Untuk loss, sebab dia musyarakah, macam saya cakap lah, sama je loss ke profit ke, cara kira dia sama kena times with the pre-agreed ratio. So, loss dia 150K times with 22.5 year. Dia dapat 33,750. This one profit untuk year ketiga dapat 33,000. Untuk year keempat dapat loss 6 ratus. Ni sepatutnya you kena let in kurungan lah baru tahu kan yang ini loss. Okay. Now dah calculate berapa profit, berapa semua-semua lah dah kira dah ada punya allocations of the ratio. And then dia suruh awak buat dia punya journal. So journal maksudnya ada, dia suruh awak buat dua types of journal kan. Satu accrual basis and another one is cash basis. So this is how you want to record dia punya journal for accrual basis. So accrual basis is like this. Untuk tahun pertama, mesti kita record the amount of capital yang kita provide to the customer. Betul. Okay, tahun pertama macam mana kita buat? Kita provide capital tadi kan. So amount capital ni kita kena record dalam journal. So ini adalah the first step lah. Tengok macam mana dia record dia punya capital amount. Kita debitkan musyarakah Fa'un Tanah Kisah Financing 400, which is this one is represent the punya capital account. Creditkan cash sebab
kita bank, kita keluarkan duit. Sebab tu duit kita cash, kredit here 400. Okay, on the first step, macam saya cakap tadi lah, macam awal-awal kan, kita terima amount of the repayment right, from the partner tadi. So kita kena record amount tu. Right? So bila kita record amount tu, kita dapat cash. Ini normal sebab dia start tak bayar tahun kedua. So tahun pertama ni simple je lah. And then, tahun kedua kita still dapat full amount of repayment, cash RM100,000. Kreditkan the amount of the capital sebab ini adalah apa tu? Muntana Kisah punya musyarakah. So bila dia dah bayar, bila partner dah bayar, amount capital kita berkurang. So dia kena tolak lah and kreditkan lah kita punya musyarakah Muntana Kisah punya account RM100. And then kita kena kreditkan, I mean yang the last step ni is kita kena transferkan lah dia punya profit kita ni RM54,000 to kita punya Sochi. So bila kita terima profit, kita dapat cash. Cash kita debit RM54,000, kita kena kreditkan profit and loss ataupun kita refer it as musyarakah income. Orang buat panjang-panjang pun boleh lah. Lemak, lemak, lemak. Biasa ada lag sikit. Sama ada awak nak buat profit or loss account pun boleh, atau awak nak tulis full musyarakah Muntana Kisah income pun boleh. So this is the third step ni, kita nak record dia punya profit lah. Dan untuk year pertama. So untuk year kedua pula, sebab ada kena mengenai dengan repayment tak bayar. Okay, so kita kena record dia macam mana. Kita kena dalam example ni, dia gabung sekali repayment tak bayar tadi tu, the losses dengan dapat duit RM50 tadi, dia gabung semua in one journal. Okay, so macam mana? Like this. If you pecahkan, dia macam bergantung kan. Ini yang dia gabung. Kalau korang pecahkan dia punya ni, dia akan dapat macam ni. Untuk repayment receive is you debit cash. Debit cash. Aduh, teruk betul. Okay, kredit dengan amount capital kita kan. Tapi dalam ni kita tak tulis capital, kita tulis nama kontrak tu. So, musyarakah financing. Ini kalau nak di divide-kan lah, saya buat dua cara. Kenapa saya ingat macam ni? Tak apalah. Okay, ni kita dapat RM50,000. Yelah, macam-macam kepala pun saya ingat kan. Okay, sebab tu kat sini untuk the first step yang repayment ni, dia jadi macam ni lah. Debit cash, which is tadi kita ada half agreed repayment sahaja. Daripada RM100,000 tu, kita hanya bayar RM50,000. So dia debit RM500,000. Kita credit RM500,000 tu dalam ni, musyarakah Muntana Kisah financing account here. Supposedly lah, tapi ini dia dah gabung. Okay. And then kita kena record the loss yang ataupun the profit yang kita terima daripada business tu. Tapi untuk tahun kedua ni tadi, kita dapat loss. Ni loss ni, RM33,750. So kita disebabkan kita dapat loss, so kita kena debitkan lah. So, tadi profit ni profit kan? Profit, kita kreditkan profit and loss. Kalau loss, kita debitkan profit and loss. Nampak dia ada kontrol kat situ. Debitkan berapa? Debitkan amount yang kita kira awal-awal tadi tu, RM33,750. Okay, repayment, profit and loss dah record dah. Cara dia sama je untuk nak record loss like this. Ni asing dia kan. You kena debit profit and loss
Kredit, apa ni, musyarakah. Kalau tak tahulah, kalau macam dah confused sangat, kenapa loss ni didebitkan? Sebab bila kita terima loss, kan amount capital kita akan berkurang. Kan kita kena cover baliklah the amount of the loss tu mungkin amount capital kita tu. That's why kita kena credit amount of the capital which is represent the musyarakah financing account ni lah. That's why kita kena creditkan dia. Kan? Here and then awak pun buatlah ini kalau secara satu-satu punya journal entry. Okay. Now, settle untuk repayment and record dia punya loss. Kita kena record dia punya accrued repayment juga. Sebab tadi dia cakap dia tak bayar kan. Accruals repayment. Berapa yang dia tak bayar, macam saya cakap, ambil amount dia bayar tadi. Awak kena tolak dengan amount losses dia tadi. Loss dia is 33750. Ni amount yang dapat, okay, cash tadi. Okay, bila tolak dapat tak amount dia? Takut saya yang terlepas pandang ni. Dapat 16250. Okay, maksudnya 16250 ni is the remaining remaining repayment yang belum dibayar oleh customer pada tahun kedua. Okay. So maksudnya nanti kan kita dah go through tadi kan untuk nak record amount yang accrued is journal dia macam ni. Outstanding amount lah, kita kena debitkan receivable account. Kita kena kreditkan musyarakah financing account. So this is the like journal entry after we pecah-pecahkan dia. And then dalam soalan ni, dia gabung terus tiga-tiga journal ni dalam satu journal. So dia dapat macam ni lah. So macam saya cakap, macam mana kita nak tahu berapa jumlah yang perlu jumlah accrued repayment ni lah. Awak ambil amount yang awak dapat cash repayment tu, tolak dengan amount losses. So awak akan dapat 16,250. So ni dia punya cara journal entry untuk year kedua lah. Okay, now untuk year ketiga, tadi kan dia cakap half of the repayment amount, outstanding repayment amount akan dibayar ke tahun ketiga dan tahun keempat. Maksudnya half of 16,250, half of the balance ni lah kena dia dibuatkan lah. Year ketiga baru dia bayar, year keempat baru dia bayar. That's why dia tambah 8125 kat sini. Sebab half of the repayment here adalah lagi dua kan, 8125. So ini akan dibayar pada tahun ketiga dan tahun keempat. Okay, so untuk tahun ketiga, sama, awak kena record juga repayment amount yang awak dapat setiap tahun, dia punya profit and loss yang awak dapat setiap tahun. Dan sebab dia dah bayar hutang dia, so awak kena return off dia punya hutang lah daripada account tu. So, macam mana? Sama je lah macam konsep dia, kena record repayment amount, debit cash sebab awak dapat terima cash daripada partner 100,000, dan juga amount yang dia outstanding tadi tu
8125. Yeah. So awak dapat total cash of 108,000 lah. Yeah. And then awak kena kreditkan Musyarakah Multana Kisah Financing sebab nak mengatakan yang jumlah capital kita dah berkurang lah. Okay. Berkurang sebab dia dah bayar. Kan? Itu memang dia punya original concept of journal entry untuk record repayment pun kan. And then kita kena kreditkan receivable 8125 ni sebab nak mengatakan yang kita dah terima kan tadi untuk year kedua kita record amount accrued repayment. And then year ketiga kita dah bayar. Jadi kita nak return off lah amount yang outstanding tadi tu. Kita dah habis bayar lah maksudnya. So kita kreditkan balik receivable account tu 8125. Okay. Faham? Tapi belum habis lagi. Ini baru record cash repayment dan juga accrued repayment. Kita kena record profit yang kita dapat daripada year ketiga ni tadi. Profit dia is 33,000 here. So macam nak record dia punya profit, sama je lah debit cash and 33,000 kreditkan profit and loss ataupun musyarakah income 33,000. Dan untuk year ketiga, year keempat sebab dia cakap tadi okay, sebab maybe kita kena go to soalan balik sebab takut korang lupa kan. Okay, soalan tadi dia cakap ni. Okay, tadi okay, half of the amount outstanding in year 2 has been paid in year 3 and another half was paid in year 4. Okay, the half of the amount is 8,125 tadi tu. Dia dah bayar in year 3 and now dia kena bayar selebihnya in year 4. But then dia cakap, Tijarah Construction ni ada experience financial difficulties juga in year 4. Which dia buat lagi outstanding lah. 35K. Dia ada outstanding lagi another 35K lah. So now you kena record amount 35K ataupun jumlah outstanding repayment yang baru pada tahun keempat itu. Okay. Now, dia punya konsep sama. Record amount repayment, amount maybe profit or loss. Okay, tahun keempat dapat loss kan. So record the losses. Kita kena record juga amount yang outstanding tadi. Macam mana? Kita dapatlah ni debit cash ni is the amount yang kita dapat daripada repayment. Kan? Tengok eh. Untuk year 4, repayment. Disebabkan repayment kan kena bayar setiap tahun 100K. Tapi dia cakap year 4 ni dia tak dapat bayar 35K. Jadi 35K ni awak tolak lah dengan amount, actual amount of the repayment tu. Awak akan dapat 65K. So, 65K ni je lah yang Tijarah tadi bayar ke kita. That's why kita hanya dapat cash, debit cash 65K. So, 35K ni kita kena recognize dia as the outstanding repayment lah. Kan? Accrued, kita call it as accrued repayment. Kan? Okay. Untuk nak dia punya nak record outstanding repayment kan kita kena debit receivable and credit this one. Musyarakah. Kan? So dia pun gabung lah kan. Journal-journal ni in one journal. Lemak. Terus jadi lambat. Musyarakah. Berapa talah ni? Apalah ejaannya pun. Okay, so sebab tu the debit here, receivable, dia punya amount of the accrued payment tadi kan dia tolak dengan losses. Sebab tahun ni juga kita dapat loss kan. So bila dia tolak losses dia, this is the amount balance receivable yang dia kena bayar lah. Kan? Dalam masa yang sama kita kena record juga kan amount profit and loss kita dapat untuk tahun keempat ni. So dia pun record lah amount loss tadi tu, RM6,000. Betul tak? Dia dapat RM6,000 untuk tahun keempat ni, RM6,000.
So untuk nak record loss kan, kita debit profit and loss, credit musyarakah hutang kisah. So dia buat sama. Debit losses 6,000, credit musyarakah hutang kisah. Untuk cash, receive a payment from the partner, debit cash, credit musyarakah hutang kisah. Kan? And then untuk nak record outstanding repayment, kita debit receivable, kredit musyarakah mutlak kisah kan. So ini adalah dia punya jenis untuk ketiga-tiga recording process itu. And then, oh jangan lupa juga, kan tadi ada outstanding amount of 8,125 yang apa hutang daripada tahun kedua tu, dia bayar ke tahun ketiga dan tahun keempat kan. So tahun keempat ni dia bayarlah hutang dia yang tahun kedua tadi tu. So dia, kita pun dapatlah debit cash 8,125, credit receivable sebab dia dah bayar. So receivable kita berkurang dah 8,125. Settle on the payments of this lah. Settle. Ada okay, itu baru untuk accrual basis sahaja. Okay, itu baru untuk accrual basis saja. Now kita tengok cash basis. Cash basis ni maksudnya awak hanya record dalam jurnal cash yang awak receive saja. So kalau ini regarding like accrual ke, awak tak terima cash kan, so tak payah record. So samalah, dia punya konsep sama je. Awak kena record repayment, kena record profit and loss yang awak terima during that year. Untuk year pertama, disebabkan itu adalah tahun pertama kita involve in the contract, so kita kena record lah duit keluar daripada bank kita tu. So duit keluar tadi RM400,000. So credit cash RM400,000, debit kan musyarakah hutang kisah financing account, which is this one is actually represent the capitals of the musyarakah contract. Now, year 1 pun kita dapat kan repayment daripada partner tadi, kita dapat. So kita dapat cash RM100,000, kreditkan amount capital kita untuk anak kisah financing RM100,000. And kita dapat profit kan, year 1 kita dapat profit RM54,000. So kita dapat cash lah, cash debit, kreditkan profit and loss account RM54,000. Okay, untuk year kedua, macam saya cakap, untuk cash basis, kita hanya record cash yang kita terima sahaja. So now, sebabkan year dua ni, repayment amount tu, kita hanya dapat cash RM50,000 sahaja. So kita record lah amount repayment RM50,000 tu. Debit cash, credit financing account RM50,000. Tapi dia cakap sikit sini, tengok, cash received but no loss recognition. Sebab apa? Tak record losses. Sebab kan kita kena record losses dia macam ni. Kan kita kena debit profit and loss. And kita kena kreditkan musyarakah kan? Financing account kan? So ada tak kena mengena dengan cash dekat sini? Tak ada. So sebab tu dia tak record loss dalam ni. Dan year 2 juga kan kita ada outstanding amount of repayment. So kalau outstanding, dia punya journal entry kan like this. Nampak? Outstanding. So yeah, dia punya still lagging. Kan kita untuk nak record outstanding amount kan kita kena debitkan receivable and kreditkan musyarakah. Kan? Nampak tak ada cash kan? Tak ada related dengan cash. Sebab tu untuk year kedua kita tak record losses dan kita tak record outstanding repayment. Kita hanya record duit yang kita terima sahaja ataupun account yang related dengan cash sahaja. So year dua hanya ini je lah maknanya, RM50,000. Okay, untuk year ketiga. Year ketiga still the concept is still the same. Half of the outstanding amount tadi tu akan dibayar pada tahun ketiga dan tahun keempat. Ini ada correction ya, ini bukan 6, ini 1, 8, 1, 2, 5.
So dia punya konsep samalah, kita terima amount from the outstanding value tadi tu 8125 tambahkan dengan tahun ketiga punya repayment 100,000. Okay, bila you tambah, ini adalah amount cash yang you dapat untuk tahun ketiga lah. 108625. Tengok awak tak record pun anything yang related dengan losses ataupun outstanding repayment. Okay, cuma year 3 awak dapat profit kan. Awak kena record lah jumlah profit ni sebab profit dia dapat cash. So awak record repayment dan juga receive of profit. Okay. Now, untuk year keempat. Year keempat awak ada outstanding lagi tadi. RM35,000 tadi kan. Untuk accrual basis, benda tu complicated nak tulis jenen. Tapi untuk cash basis, yang accrual basis, receivable, losses, tak payah catat pun. So untuk year 4 ni, awak just catat the amount yang you receive from the repayment of partner tadi je. Kan dia hanya terima RM65,000 sahaja. Sebab RM35,000 dia tak dapat bayar. So awak pun record RM65,000 and 8125 ni is hutang dia yang tahun kedua yang dia belum bayar tu. So dia pun catat dan tambahlah dengan RM65,000 here. So this is how the debit cash, maksudnya cash yang you receive untuk year 4. Kredit, musyarakah, hutang kisah, financing RM73,000. Dan untuk kedua-dua types of jenis. So ini adalah dia punya soalan untuk B. Ini jawapan dia lah. So awak boleh baca. Ni dia dah bagi jawapan dah untuk soalan yang kedua. Okay. And then biasalah dalam soalan dia tak suruh pun awak buat extracted financial statement. Betul tak? Tak ada. Dia tak suruh buat apa extracted financial statement. Ini adalah soalan teori lah kiranya B ni. So dekat sini dia dah bagilah jawapan dia siap-siap awak boleh baca. Okay. Ini extra information lah kiranya bagus juga. Beza antara accrual basis and cash basis tadi. Okay, now if lah dia minta awak buat extracted financial position and SOCI. So this is the extracted financial position and SOCI lah. Kan? Musyarakah financing ni is the amount of the capital kita. Kita kena tolakkan dengan total loss business tadi. Kan? Tolakkan dia, kita akan dapat dia punya net musyarakah financing. Kan? Kalau kita dapat profit, kita kena disclose the profit in kita punya SOCI as musyarakah income. So this is dia punya cara tu sama je macam buat mudarabah punya apa extracted financial statement. Dan total untuk musyarakah, so saya bagi like tips lah untuk buat soalan-soalan musyarakah. So daripada soalan-soalan tadi kita tahu the first step yang kita kena kira is the total cost of project tu, right? And then the next step is to calculate dia punya amount repayment. And the third step is kita kena calculate, cari dia punya percentage of repayment amount. Kan? Lepas tu yang keempat, kira profit and loss. So yang kelima ni adalah depends on the question. Kalau question tu suruh sampai kira profit and loss je, so awak kena stop sampai nombor empat ni je lah. Tapi kalau soalan suruh prepare journal, so you kena prepare the journal for the next step. And then probably kena juga identify the accruals atau outstanding repayment.
Repayment. Okay, dan ni macam steps lah untuk jawab soalan-soalan yang macam ni.